Di Kuching, tindakan pantas pasukan bomba dan penyelamat berjaya menyelamatkan sebuah bangunan terbiar di Jalan Ajibah Abul daripada musnah dijilat api tengah hari tadi. Sepasukan bomba dari Balai Padungan dan Batu Lintang telah dikejarkan ke lokasi kejadian sebaik menerima panggilan kecemasan pada pukul 11.45 pagi. Ketika ditemui pemberita di lokasi kejadian, Komando Operasi dari Balai Bomba dan Penyelamat Padungan, Awang Jeffrey Awang Joni berkata, kebakaran dapat dikawal 5 minit kemudian. Siasatan awal mendapati kebakaran dipercayai berpunca daripada sampah yang dibakar oleh gelandangan yang mendiami Prim Mr. Babik.